telah menjadi satu kesalahan bermula 1 Jun 2016 ini jika anda tidak mengasingkan sisa pepejal di rumah anda. Ikuti langkah-langkah mudah ini untuk anda asingkan. Baiklah, langkah pertama, anda perlu asingkan sisa baki termasuk sisa makanan, sisa dapur dan juga barangan kotor termasuk lampin pakai buang di dalam satu bekas. Seterusnya, anda perlu juga asingkan barangan kita semula mengikut jenis, antaranya kertas, plastik dan juga lain-lain. Di dalam bekas lain-lain, anda perlu masukkan barangan selain daripada kertas dan juga plastik, antaranya kaca, barangan elektrik dan juga aluminium. Untuk mengetahui jadual kutipan di kawasan perumahan anda, anda boleh rujuk papan tanda jadual perkhidmatan yang telah diletakkan di kawasan perumahan anda atau melalui jadual perkhidmatan yang telah ditampal di tong sampah beroda di rumah anda. Untuk maklumat lanjut, anda boleh hubungi talian Indahkan Malaysia 1-800-887472 dan juga anda boleh layari www.swm-environment.com untuk keterangan lanjut.